Di dalam memupuk sikap menjaga kebersihan premis dan kualiti makanan dengan amalan betul, di samping menjadikan sebuah premis-premis kedai makan restoran sebagai tumpuan pengunjung dengan mengutamakan keselesaan dan kebersihan. Buat kali fasa keduanya, Jabatan Bandaran Kuala Belait dan Seria telah membuat menggeridan ke atas 26 buah kedai makan restoran di daerah Belait ini. Di atas komitmen para pengusaha kedai berkenaan, Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Al-Ehwal Dalam Negeri, Awang Haji Muhammad Sunadi Haji Buntar berkesudian menyampaikan sijil-sijil pengiktirafan penilaian penggeridan kepada kedai makan restoran yang terpilih khususnya di bawah kawalan Lembaga Bandaran Kuala Belait dan Seria. Hadirin yang dihormati sekalian, dengan adanya sijil pengiktirafan penilaian grading, kedai makan restoran tersebut adalah merupakan salah satu daripada program berterusan bagi aktiviti Jabatan Bandaran Kuala Belait dan Seria bagi membuat pemeriksaan dan penilaian grading kepada pengusaha-pengusaha kedai makan restoran di bawah kawalan Lembaga Bandaran Kuala Belait dan Seria kerana memastikan para pengusaha premis makanan akan terus committed tentang aspek kebersihan dan keselamatan makanan yang dijual dan disajikan kepada pelanggan serta menjadikan premis makanan tersebut menarikkan pengunjung mengenai status kebersihan dan samping penerapan yang telah diberikan. Hadirin dan hadirat sekalian, di majlis ini saya telah diberitahu bahawa sejak penilaian grading ini diperkenalkan bermula pada tahun 2010 hingga ke hari ini, sebanyak 302 buah kedai makan dan restoran yang dibuat pemeriksaan penilaian grading, hanya sejumlah 242 buah sahaja yang telah pun dikeluarkan sijil-sijil pengiktirafan penilaian grading kedai makan dan restoran di bawah kawalan Lembaga Bandaran Kuala Belait dan Seria. Sama ada penilaian grading yang baru dan disambung untuk diperbaharui bagi tempoh 2 tahun. Dalam kesempatan ini, saya mengucapkan penghargaan terima kasih atas kerjasama dan sokongan kepada agensi-agensi kerajaan dan komitmen sepenuhnya daripada pihak perseorangan ataupun swasta yang dilantik bagi panel pemeriksaan penilaian grading tahun ini, yang mana telah pun memberikan sumbangan tenaga dan tanggungjawab kerja yang baik dalam memastikan pencapaian dan pelaksanaan perancangan strategik perbandaran bagi tujuan ke arah kesejahteraan, keharmonian dan peningkatan kualiti penduduk serta persekitaran kawasan Lembaga Bandaran Kuala Belait dan Seria. Dalam penggeridan ke atas 26 buah kedai makan restoran tersebut, 6 buah kedai mendapat grade A cemerlang, sementara 12 buah kedai mendapat grade B dan 7 buah mendapat grade C. Manakala satu kedai makan restoran tidak diberikan sijil atau pengiktirafan kerana tidak mendapati piawaian penilaian penggeridan.
Acara yang berlangsung di Sri Kandi Cafe dan Restoran ini juga turut diadakan penyampaian anugerah khas kepada 4 buah kedai makan dan restoran yang berjaya mengekalkan prestasi cemerlang Grade A 3 kali berturut-turut.